Assalamualaikum dan salam sejahtera semua ya. Ini ada siapa-siapa yang kenal daun nih. Ini daun nih, kegunaan dia ini untuk pembungkus nasi kalau di kampung nih. Ini yang selalu dorong guna nih guys. Ini daun nih sesuai untuk pembungkus nasi. Biasanya orang kampung di ladang yang guna ini. Bukan saja untuk bungkus nasi guys, untuk bungkus lauk dan sebagainya lah. Ini daunnya daun nih bukan saja berada di kampung, tapi di bandar besar pun ada guys. Nah, tinggi lagi guys. Oh, tinggi. Ini pada zaman saya dulu pun pernah gunain. Ini kalau saya teringin sangat makan nasi bungkus pakai daun nih, saya akan guna juga. Nih, daun ini ada di mana-mana pula ini guys, bukan saja berada di kampung, tapi mana-mana tempat pun ada. Sebab nih mungkin daripada tai burung yang makan tuh buah. Makan buah dia nih, pas tuh burung tuh birak mana-mana atau bola nih. Pokok nih. Oke guys. Terus menonton ya. Salam satu dunia daripada Bosco Channel. Oke, kita tengok sebelah pagar pula guys. Ada satu buah nih. Ini kawasan pagarnya. Ini kawasan pagar TMB nih. Ini kawasan batu nih sini nih. Ini rumput nih. Ini atas deh nih. Ada satu buah pokok ini apa nih, sayur rambat kan nih. Nah, nih lapak kurang cakap kampung lah. Ini ada yang sudah masak guys. Ini dia punya pucuk pun boleh buat sayur nih guys. Ini dia punya biji nih. Ini dia punya buah ini yang masih mentah. Ini yang ini kalau yang buah dia macam nih, ini boleh masak. Sebab dia masih muda lagi. Nah, macam nih guys. Oh, ini sudah besar-besar macam ini rasanya tak boleh lah sebab dia sudah besar. Tengok-tengoknya. Oh, tengok guys. Siapa ada burung-burung ambilnya madu guys. Itu apa, lebah bukan burung lah. Ada yang sudah masak guys. Tuh, yang sudah masak. Oke guys, kita cari yang dipnya pucuk ah. Ini guys. Ini dia punya pucuk. Ini yang buat sayur nih guys, yang dia punya pucuk muda ini. Kalau orang kampung nih tak payah cakap lah, ini sudah tahu menyalah nih. Ini pun berada di mana-mana juga ini guys. Biasanya di kampung nih, ini di kawasan bandar pun ada pula. Ini. Ya di atas pagar TMB. Oh. Biasanya di kawasan ladang-ladang nih, tapi sawah padi. Ini pula di kawasan nih. Nah, ini tuh ada tembi tuh guys. Pagar tembi dia tumbuh di atas nih. Nah, ini guys. Ini biasa kalau saya jumpa ini saya ambil ini pucuk nih guys. Sebab saya orang kampung sangat suka nih. Ini satu bukan saja untuk sayur, dia punya pucuk nih banyak kegunaan. Ada orang cakap boleh ubat untuk tinggi darah lah apalah, sebab dia punya rasa pahit-pahit sikit. Oh guys, tengok dia macam ada pahit-pahit sikit lah. Oke guys, jangan lupa subscribe ya guys, like, subscribe, share kalau boleh, komen lah apa-apa yang boleh. Oke guys, salam maju jaya daripada Bosco Channel.